Rukun semayang mayak, tak tahu. Mua orang ke lembu. Orang yang lala ni binatang, bahkan abal. Allah kata, lebih sesat daripada binatang. Malam ni kita tanam akidah, tanam iktikad, tanam satu kepercayaan. Aku manusia, aku nak balik daripada madrasah sebagai manusia. Tak mau sebagai hayawan. Siapa hayawan? Orang yang Allah kata mereka ada kepala otak tapi tak mikir untuk perkara-perkara agama. Ada mata tapi tak guna mata tengok jalan akhirat. Ada telinga tak dengar perkara-perkara akhirat. Nampak? Ula'ika kal an'am. Mereka ini seperti binatang. Bukan kita kata, Quran kata, betul tak? Ada? Oh, kerah hangat ustaz ni kata binatang. Dah nak terjemah benda. Dalam Quran, ula'ika kal an'am. Mereka ini seperti binatang. Ula'ika humul ghafilun. Golongan mana ni? Macam lembu, macam kambing, macam beruk, macam beruk ni. Orang lalai. Lalai daripada apa? Lalai daripada akhirat.